guys, sekarang kita berada di rumah hutan Bonda Rosita. So ini kita nak makan kat sini eh. Okey, jangan kita sambung. Order sini eh. Try makan luna. Ya, itu lah, itu. Itu kita nak cakap. Ikan apa? Ikan lunak. Ikan lunak. Ikan lunak. Nasi dia. Bergedil. Ayam apa kecap. Sini habis ya. Tak. Dia dulu pula-pula eh. Oh, ini aku tunggu. Ni tak. Ni eh. Record ke tu? Tak eh. Mana tahu record tak record. Tak. Masuk tak kat tangan. Lagi.
sejuk. Yo, drink up. One day, insyaAllah. Sini eh, memandu sambil pegang. Eh, tak muat aku ni. Seksa guys, seksa. Ada besar sangat. Thank you.
开条，你可以在成都。